Negara hancur kalau Ahmad Maslan jadi konsultan. Perdana Menteri Dr. Mahathir Mohamad mengucapkan terima kasih kepada pemimpin BN yang sudi menawarkan diri menjadi perunding cukai barangan dan perkhidmatan GST kepada kerajaan. Kerajaan terdahulu bernasib baik mendapatkan nasihat daripada perunding yang tidak diiktiraf. Itulah sebabnya mereka memperkenalkan cukai GST. Terima kasih kerana menawarkan diri menjadi konsultan. Tetapi kerajaan akan hancur, kata Mahathir di Dewan Rakyat di Ibu Negara hari ini sambil tersenyum. Beliau berkata demikian bagi menjawab persoalan Ahmad Maslan, BN Pontian, yang semalam menawarkan diri menjadi perunding GST secara percuma kepada Kerajaan Pakatan Harapan. Ahmad Maslan berkata sedia meronda membuat ceramah dan menerangkan kebaikan GST kepada rakyat, katanya. Saya antara orang paling gembira lah kalau mereka kembali pada sistem ini. Sebab kita dah bersyarah lama bahawa GST ini jauh lebih baik daripada SST. Tapi sebelum ini mereka tak percaya. Mereka mengikut emosi dan populariti. Tetapi mereka tidak membuat perkara yang betul. Walaupun GST tidak popular, tapi adalah perkara yang betul untuk masa depan ekonomi, yang mana wang tersebut boleh dikembalikan kepada rakyat. Sekarang ini, wang apa yang mereka ingin kembalikan kepada rakyat? Terlalu dikurangkan banyak perkara, dan janji-janji mereka pun mereka tak boleh tunai kerana kekangan keuangan. Jadi, hal menjilat ludah sendiri itu satu perkara lah. Tetapi, jika kita betul-betul sebagai seorang pemimpin yang ingin melakukan perkara yang benar, saya rasa GST adalah jauh lebih baik daripada SST. Terdahulu, Mahathir berkata kerajaan harus melakukan kajian menyeluruh sebelum mempertimbangkan pengenalan semula GST. Kajian itu perlu melihat kesan kenaikan harga kepada pengguna, kadar inflasi, peningkatan kos perniagaan serta sistem pembayaran balik. Walau bagaimanapun, beliau dilihat dan tidak berminat untuk mengubah sistem cukai itu dalam masa terdekat ini. Selain itu, katanya penukaran sistem GST ke SST hanya akan dilakukan kerana melihat aduan dari rakyat yang berkata terpaksa membayar cukai dua kali ataupun sukar mendapat pembayaran balik. Dan dalam perkembangan lainnya, saya telah disiasat oleh dua pihak berhubung dakwaan kononnya saya menerima sejumlah wang yang dikatakan berkaitan 1MDB. Dalam perkembangan lainnya, Ahmad Maslan menafikan bahawa beliau antara individu yang menerima wang daripada 1MDB. Namun saya telah maklumkan kepada mereka bahawa saya tidak pernah menerima cek dengan sejumlah yang ditunjukkan salinan cek kepada saya oleh pihak PDRM dan pihak SPRM itu. Saya juga telah menandatangani dokumen PDRM dan SPRM bahawa saya tidak pernah menerima wang seperti yang dinyatakan. Saya akan berbincang dengan peguam saya untuk tindakan selanjutnya. Ahmad Maslan, 7 Oktober 2019. Terima kasih. Ahmad Maslan sebelum ini telah menyatakan 11 sebab mengapa Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak layak untuk menggantikan tempat Tun Dr. Mahathir sebagai Perdana Menteri Malaysia yang seterusnya. Terima kasih kerana anda telah menonton video ini sehingga ke penghujungnya. Sila like dan jangan lupa untuk subscribe channel ini. Untuk sebarang pemberitahuan apabila saya mengongsi video baru, sila klik juga pada butang lonceng.